Saka punta to the moon. Road trip. Vroom vroom. Skr skr. Ada warma tuh lagi. Di mata mengkuman. Oh. Cepat hop ton, Mbak. Amerika. Mark John. Kapan? Ibanez. Yes. Lihat. Hey, naik ke mai. Ah, kena. Sama sekali. Ah, satu, hai. Nice pass. Nice layup. Igor. Nice. Wah, kerek skillnya.